Baiklah untuk perkembangan dari negeri di bawah bayu, kita berlintas langsung bersama dengan Jovinia. Silakan. Baik, terima kasih Dilaila. Salam sejahtera. Yang di Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah dan Raja Permaisuri Agong Tunku Azizah Aminah Maimunah Iskandariah Al Mahrum Sultan Iskandar berkenan mencemar duli berangkat ke Masjid Bandaraya Kota Kinabalu untuk menunaikan solat fardu maghrib, bacaan yasin dan tazkirah petang semalam. Keberangkatan tiba yang di Pertuan Agung dan Raja Permaisuri Agung tepat pukul 6.16 petang semalam disambut yang di Pertua Negeri Sabah Tun Dr Haji Juhar Dato Haji Mahirudin dan isteri. Tuan Puan Hajah Norlida Tan Sri R.M. Jasni serta Ketua Menteri Sabah Datu Seri Panglima Haji Muhammad Syafiqi Haji Abdal dan Isteri Datin Seri Panglima Hajah Suryani Datuk Syuib serta lebih 3,000 rakyat jelata. Pada hari ini pula, Seri Paduka berdua dijadual berangkat ke Majlis Ugama Islam Sabah Muiz bagi menghadiri sesi taklimat oleh Muiz. Selepas sesi taklimat oleh Muiz, Sultan Abdullah dijadual berangkat menunaikan sulat jemaat di Masjid Negeri negeri Kota Kinabalu. Manakala pemain Suri Agung akan berangkat melawat galeri artisan iaitu galeri Batik Sabah pada 10 pagi ini di Menara Tun Mustafa. Baginda berdua dijangka berlepas ke Kuala Lumpur pada pukul 4 petang ini. Kerajaan negeri boleh mempertimbangkan pemulihan keadilan sebagai pendekatan alternatif ke atas pesalah yang melakukan jenayah ringan selain daripada dikenakan hukuman penjara. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Muhammad Syafiq Abdal berkata untuk membolehkan konsep itu dipraktikkan, undang-undang semasa perlu dipindah. Sekiranya diluluskan, Sabah boleh memulakan permohonan pemulihan keadilan ke atas pesalah jenayah ringan untuk projek perintis. Ketika ini, lebih 30 buah negara telah menggunakan pakai kaedah itu. Beliau berkata pemulihan keadilan boleh diperoleh menerusi proses mediasi termasuk mencapai perdamaian antara pesalah dan mangsa selain memastikan pesalah membayar ganti rugi atas kesalahan yang mereka lakukan. Konsep tersebut dilihat boleh membantu mengurangkan kesesakan di penjara negeri ini di samping mengurangkan beban di mahkamah, menjimatkan kos pengurusan serta menggalakkan aktiviti hikmat masyarakat. Datuk Muhammad Syafie berucap merasmikan Forum Majlis Pemulihan Keadilan Sabah CRJS di Kota Kinabalu. Teks ucapan beliau disampaikan pembantu menteri Undang-undang dan Hal Ehwal Anak Negeri Jenny Lasimbang. Forum dua hari ini disertai lebih 100 300 peserta terdiri pengamal undang-undang dan pegawai kanan agensi penguatkuasaan. Enam kertas kerja dibentangkan, antaranya maksud hukuman disemak semula dan hukuman mati dan keadilan pemulihan dalam mekanisme penyelesaian perselisihan pribumi. Pemeliharaan aset alam semula jadi yang bernilai tinggi merupakan penggerak utama pembangunan sosioekonomi negeri Sabah dalam jangka masa panjang. Timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Wilfred Madius Tengah berkata alam sekitar yang dimiliki negeri ini perlu dijaga secara mampan bagi memastikan kelangsungan ekonomi negeri yang baik. Beliau berkata demikian sempena bengkel dan perbincangan pelan tindakan pemuliharaan Sabah di Kota Kinabalu. Sehubungan itu, Datuk Madius menyambut baik inisiatif Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sabah, SEDCO, menganjurkan bengkel mengenai pelan tindakan pemuliharaan Sabah berkenaan. Beliau berharap bengkel ini yang disertai pakar sains dan teknikal dari Australia, Amerika Syarikat dan Kanada bukan sahaja dapat mentransformasikan SEDCO tetapi juga ekonomi negeri. Katanya hasil perbincangan dalam bengkel tersebut akan dikemukakan kepada kerajaan negeri untuk dipertimbangkan. Satu jawatan kuasa khas akan ditubuhkan dalam masa terdekat untuk mengkaji penyalahgunaan gam atau menghidu gam khususnya dalam kalangan kanak-kanak di negeri ini. Menteri Kesihatan dan Kesejahteraan Rakyat Sabah Dato Steven Wong Chin Fat berkata, kerajaan negeri memandang serius isu penyalahgunaan gam. Justeru inisiatif yang akan diambil adalah bekerjasama dengan agensi penguatkuasaan berkaitan melalui pelbagai program kesedaran bahaya penyalahgunaan gam bagi membanteras masalah itu. Kalau kita ada satu program with all the kuasa uh, penguatkuasaan the department together, saya uh, fikirlah kita punya program yang will be more effective. Datuk Steven yang juga pengurusi persatuan mencegah dadah Malaysia Pemadam Sabah berkata demikian kepada pemberita selepas merasmikan mesyuarat agung tahunan pemadam ke-22 Bandaraya Kota Kinabalu. Dalam perkembangan lain, beliau turut menyuarakan kerisauan berhubung kesesakan penghuni pusat pemulihan jagaan dan rawatan papar yang kini mencecah 406 penghuni melebihi kapasiti yang sepatutnya iaitu 268 penghuni. Kerajaan Negeri Sabah menunjukkan minat untuk memanfaat dan meneroka peluang perniagaan global yang tersedia melalui Yayasan Forum Ekonomi Islam Dunia. Pengerusi Yayasan Forum Ekonomi Islam Dunia, Tun Musahita menyatakan perkara itu kepada pemberita selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap Ketua Menteri Datu Seri Panglima Haji Muhammad Safi'i Abdal dalam satu pertemuan di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah di Likas, Kota Kinabalu. Tun Musa berkata minat kerajaan negeri itu disuarakan Datu Muhammad Safi'i semasa kunjungan berkenaan. Menurut Tun Musa, sebelum ini Forum Ekonomi Islam Dunia telah mengadakan forum di beberapa negara termasuk di Pakistan, London dan Jakarta. Beliau berharap dapat menarik pelaburan daripada industri yang selaras dengan matlamat Yayasan Forum Ekonomi Islam Dunia untuk mengukuhkan prospek ekonomi Sabah. Operasi cegah kecurian elektrik Suruhanjaya Tenaga ST bersama Sabah Electricity Sendirian Berhad SESB yang dijalankan selama dua hari pada 5 dan 6 Mac lalu menyaksikan SESB mengalami kerugian hasil dianggarkan berjumlah RM220,000. Dalam sidang media di Kota Kinabalu Timbalan, pengarah perancangan dan penyelarasan penguatkuasaan ST, Insinyur Syafi'i Mohamed berkata, kerugian tersebut dikesan dalam serbuan 11 premis sekitar Kota Kinabalu, Inanam Lokawi dan Pinampang, antaranya premis kedai urut, sejuk boku, serba neka serta kedai tayar dan aksesori. Katanya operasi tersebut merampas kabel dan meter yang digunakan untuk mencuri elektrik dengan kaedah pintasan, usikan meter dan merosakkan meter kesemuanya uh, mempunyai apa ni bukti lah bahawa terdapat usikan eh, sama ada kepada meter ataupun kabel yang menunjukkan bahawa berlakunya kecerai elektrik lah yang mana penggunaannya adalah uh, tidak direkodkan dengan sepenuhnya. Sementara itu, Pengurus Besar Kanan Pengurusan Aset SESB, Insinyur Nur Hizami Abu Hassan menegaskan SESB mengadakan operasi secara berterusan. Menurut beliau antara kaedah laporan yang diterima SESB ialah kejanggalan daripada pembaca jangka, laporan orang ramai dan kaedah serbuan sebelum tangkapan dibuat. Radio Televisyen Malaysia RTM perlu lebih kreatif dan mesra pelanggan dalam meneroka dan mempelbagai aspek baharu penjualan iklan dan pemasaran. Ini kerana kreativiti dan mesra pelanggan adalah kunci utama dalam pemasaran selain pendekatan memujuk pelanggan baharu untuk menggunakan perkhidmatan periklanan RTM yang meliputi radio dan televisyen. Sehubungan itu, Timbalan Ketua Pengarah Penyiaran Strategik Nuriahati Awang mahu warga RTM bertanggungjawab sebagai pegawai pemasaran bagi menarik minat pelanggan untuk mempromosi produk dan memajukan perniagaan melalui RTM. Beliau menyatakan demikian dalam amanat ringkasnya selepas mendengar taklimat pelaburan yang disampaikan pengarah bahagian pemasaran RTM, Roziah Naam di Kompleks Bersepadu KKMM, Kota Kinabalu. Terdahulu, Roziah dalam taklimatnya memaklumkan penurunan kadar harga iklan sebanyak 25% perlu dimanfaat sepenuhnya dalam menarik minat pelanggan menggunakan produk dan perkhidmatan RTM. Tahun lepas, RTM Sabah dan RTM Labuan berjaya mencatat RM1.15 juta ringgit pendapatan hasil jualan siaran iklan dan menjangkakan jumlah itu meningkat tahun ini. Buat julung kalinya industri kecil dan sederhana wanita Sabah IKS NITA akan mengadakan konvensyen Hari Wanita Antarabangsa Sabah 2019 yang bertujuan membuat satu resolusi hala wanita negeri Sabah dalam semua bidang yang diceburi. Presiden IKS Nita Datu Haja Katijah Datu Baktial berkata seramai 1,300 wanita dari seluruh Sabah akan menghadiri konvensyen itu yang akan diadakan di Auditorium Yayasan Sabah Kota Kinabalu pada Sabtu ini. Beliau berkata resolusi itu akan diserahkan kepada Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad. Kita dalam keadaan mungkin akan mengeluarkan satu resolusi yang kita akan tunjukkan. Uh, tujukan atau panjangkan kita punya resolusi kepada kerajaan bahawasanya inilah permintaan dan uh, kemahuan wanita-wanita di negeri Sabah supaya ianya uh, dapat memenuhi uh, input kepada dasar wanita negara Datuk Katija ditemui pemerintah selepas mengadakan kunjungan hormat terhadap isteri yang di Pertuan Negeri Tua Puan Hajar Nurlida Tan Sri RM Jasni di Istana Negeri Kota Kinabalu. Beliau berkata antara pengisian konvensyen itu ialah sesi perkongsian kejayaan wanita Sabah serta pameran produk usahawan wanita. Baik, saudara paparan tadi mengakhiri berita dari Sabah pagi ini. Kita kembali kepada Dilaila di Angkasa Puri. Silakan.